Maknanya kan kita belajar untuk berfikir bahagian yang baik gitu kan, yang ada pada kita. Dan satu lagi, yang patah kan cuma satu tulang. Kita ada beribu-ribu lagi tulang lain yang tak patah. Yang kita rasa sakit selalu tu sebab kita duk fikir kesakit tu, kan? Padahal kita ada banyak lagi anggota tak sakit. Contoh, sakit lutut. Yang jadi stres sangat, duk fikir dua ketul lutut tu sakit. Padahal kita ada banyak lagi sendi yang tak sakit. Kan sendi tangan kita, sendi jari, ada berapa banyak sendi. Banyak lagi sendi yang tak sakit. Bila kita fokus kepada yang sihat, tak ada masalah. Sebab tu dalam minggu pertama patah tulang, saya dah masak-masak kat dapur. Orang tanya, macam mana buat tu? Nombor satu, sebelah tangan. Belajarlah, memang kena belajar. Kemudian yang keduanya, saya tak fokus pada bahagian sakit, saya fokus pada bahagian yang sihat. Jadi kan ada banyak lagi tulang boleh pakai. Jangan pakai satu tulang tu je. Sebab tulang tu tulang selangka, jadi dia memang melibatkan satu tangan, tak boleh pakai. Kan dia tulang yang menggantungkan tangan kita, tulang kat sini, kan? Jadi kalau patah tulang sini lain, sini boleh pakai. Tapi bila patah sini, satu tangan tak boleh pakai. Tapi kita belajar kat situ rahmatnya, kan kadang-kadang kita tidak memanfaatkan nikmat yang ada sepenuhnya sebab kita ada terlebih nikmat. Dan di situlah saya betul-betul merasakan sebenarnya dalam diri kita Allah bagi nikmat kepada kita lebih daripada cukup. Dan bila sebelah tangan tak boleh pakai, sebelah lagi boleh pakai, masa tu saya rasa, ya Allah, rupanya dua tangan ni lebih dari cukup. Sebab ada banyak manusia yang hanya ada satu tangan dalam hidup, dia boleh hidup macam biasa. Ada banyak manusia yang tak ada tangan pun, dia boleh hidup, kan? Dia boleh menulis macam biasa guna kaki dia. Maksudnya nikmat tangannya sebenarnya lebih dari cukup. Kita je berasa tak cukup tangan nak buat kerja, kan? Tak tahu nak tangan banyak mana tu, kan? Bagi 8 pun belum tentu cukup, kan? Jadi maknanya Allah bagi lebih dari cukup. Kalau kita tengok mata kita pun, sebelah mata pun dah boleh tengok. Maknanya dua mata sebenarnya lebih dari cukup. Bahkan tak ada mata, orang buta pun boleh hidup macam biasa. Maksudnya nikmat mata ni adalah lebih dari cukup. Sebab apa? Maknanya orang buta, dia masih boleh melihat dengan deria dia yang lain. Dia boleh hidup macam orang biasa, kan? Jadi saya tengok di tempat saya duduk berlatih kuda, kan, ada orang buta memanah dan berkuda. Cekap dia dengan kuda dia. Satu kelebihan, kalau orang buta naik kuda, dia boleh naik kuda tapi dia tak boleh bawa kereta. Padahal dua-dua kenderaan. Nah, itu kelebihan. Jadi maksudnya kat situ pun boleh nampak orang buta boleh hidup macam manusia biasa, kan? Bahkan lebih hebat daripada manusia biasa. Jadi maknanya mata itu pun nikmat yang lebih dari cukup. Telinga kita ada dua pun lebih dari cukup, sebab sebelah telinga kita dah boleh dengar. Dan hidung kita pun ada dua lubang, tu lebih dari cukup, sebab dengan satu lubang saja kita boleh bernafas, kan? Jadi maknanya sebenarnya anggota tubuh yang ada pada kita ni dah lebih dari cukup Allah bagi. Kalau kita masih tak bersyukur dengan apa yang kita ada sekarang ni pun menunjukkan bahawa kita ni memang seorang hamba yang sangat kufur nikmat kepada Allah SWT. Di situ kita belajar, gitu kan? Bagi saya satu pelajaran, dan kita sama-sama belajarlah bahawa dalam kehidupan kita, kita jangan fokus kepada apa yang sakit, tapi fokuslah kepada apa yang sihat. Apalagi kita kalau selalu membandingkan kita punya kesihatan, kita punya sakit-sakit tu berbanding dengan orang sihat, kita ni akan selalu rasa kurang. Atau kita mungkin bandingkan keadaan kesihatan kita sekarang dengan dulu zaman muda, lagilah malang. Sebab manusia tak boleh bajet kata dia akan sihat sampai mati. Kita tak boleh target gitu. Sebab ada orang, dia sayang tenaga dia. Dia sayang tenaga sampai dia kata, saya tak nak buat apa-apa, nanti bila tua sakit, dia kata. Kita kalau menyesal dengan apa yang kita buat, maknanya dulu kita tak tahu kenapa kita buat benda tu. Atau mungkin dulu memang kita buat benda tu ikut nafsu, kan? Nafsu kita rasa nak buat aktiviti tu, kan, kita buat dia aktif tu, kan? Kan maknanya ada nikmat lain yang dapat. Dan kita jangan target bahawa kita akan sihat sampai akhir hayat. Manusia ni Allah dah bagi tahu, kita mula daripada lemah, kemudian kita akan jadi gagah, dan kita akan kembali lemah. Itu normal. Yang penting yang Allah bagi tahu, Allah akan tanya tentang usia muda, ke mana kita gunakan. Jadi maksudnya dalam usia yang masih ada tenaga ni, Allah akan tanya tenaga kita digunakan ke mana. Jadi kalau memang kita gunakan untuk kebaikan dan kemudian kita cedera kerana kebaikan yang kita lakukan, itu bukan masalah.
Boleh tak orang pergi medan jihad, tiba-tiba kaki patah kena libas pedang musuh, boleh tak balik dia menyesal? Kan? Kalau aku tak pergi ni, kan tak adalah kena libas pedang, kan? Dia tak boleh menyesal. Dan kalau dia menyesal, menunjukkan dia pergi tu bukan kerana Allah. Jadi kaedahnya, kalau memang kita lakukan sesuatu kerana Allah, memang untuk itulah tubuh kita diciptakan. Maka kalau dia cedera, itu ketentuan Allah, dan kita tak perlu sedih dan juga merasa kecewa dengan kecederaan tu. Yang jadi masalah, kita gunakan tubuh badan kita sesuka hati kita. Kemudian kemalangan, kena sesuatu pada tubuh badan kita, kat situ ada masalah, kan? Kita suka-suka pergi camping, kan? Lepas tu jatuh sungai, lepas tu patah kaki, yang itu yang masalah. Tapi kalau misalnya pergi untuk berdakwah, kan? Lepas tu jatuh sungai juga, patah kaki juga, jadi patah kaki tu tak menjadi masalah, sebab kaki itu kita gunakan untuk jalan Allah SWT. Jadi maknanya kaedah hidup kita adalah guna saja seluruh anggota kita ni, tak perlu takut tentang risiko, dan guna saja, yang penting ia digunakan untuk ibadah kepada Allah, untuk kebaikan di jalan Allah. Sebab memang itu tujuan Allah menciptakan anggota tubuh kita ni. Memang itu tujuan Allah berikan kepada kita jasad tubuh badan ni. Itu adalah untuk melaksanakan kebaikan. Contoh, rajin datang kuliah ni, selalu sangat datang kuliah, duduk-duduk, lama-lama lutut sakit. Pasal apa? Duduk kat kuliah banyak sangat. Tak ada masalah, sebab kita telah menggunakan tubuh badan kita untuk ibadah kepada Allah. Kita perlu tahu, ulama-ulama ni, ulama-ulama besar tu banyak yang sakit. Sakitnya punca apa? Daripada kehidupan dia yang dia jalankan untuk mengabdikan diri kepada ilmu, kan? Itu sebagai tugasnya sebagai hamba Allah. Contohnya Imam Syafi'i itu buasi, sakit buasi, dan buasinya bukan buasi yang biasa-biasa. Diceritakan pada akhir-akhir usianya, beliau mengajar kuliah, duduk mengajar ni, bila dia bangun, kursi tu berdarah, buasi dia. Sebab apa? Sebab beliau terlalu banyak duduk mentelaah, banyak duduk untuk menyampaikan ilmu. Kan banyak duduk tu punca buasi, terlampau banyak duduk. Sebab tu pemandu-pemandu lori apa tu, risiko buasi, sebab dia duduk banyak sangat. Jadi sebenarnya duduk banyak sangat tak elok, kan? Duduk ni tak boleh lebih pada sejam. Saya kalau pakai jam yang ada heart rate tu, kalau kuliah hari ni bergegar dia bila sejam. Dia warning, dah sejam duduk suruh bangun. Tapi takkan saya nak bangun dengan kuliah, kan? Jadi memang ada risiko, tapi tak ada masalah. Kita telah gunakan tubuh kita untuk jalan Allah. Ada lagi Profesor Wahbah Zuhaili, sakit belakang, sakit tulang belakang. Sebab apa pun sama, terlampau banyak duduk untuk mentelaah kitab. Itu tak ada masalah. Jadi ada orang dah sibuk duk exercise sebab nak jaga kesihatan, sibuk duk menjalankan kehidupan sihat semata-mata, tetapi sihatnya tu untuk apa? Ramai kan orang duk sibuk jaga makanan, sibuk jaga exercise banyak-banyak nak jaga kesihatan. Tapi sekarang ni apa tujuannya? Adakah semata-mata untuk sihat pada hari tua? Kemudian kalau dah sihat pada hari tua, nak buat apa? Kalau sihat hanya sekadar supaya kita tu rasa bahagia sebab sihat, itu tak ada gunanya. Memang bagus kita jaga kesihatan, tapi tak perlu sampai akhirnya habis masa kita untuk semata-mata menjaga kesihatan, sedangkan kesihatan itu sebenarnya tujuannya adalah untuk ibadah kepada Allah, kan? Tapi tak guna kalau akhirnya kesihatan tu kita hanya semata-mata berasa senang je, seronok je bila sihat. Dah, kesihatan penting, memang kita kena jaga. Itu adalah amanah Allah untuk kita menjaga kesihatan tubuh badan supaya dia boleh digunakan untuk ibadah kepada Allah. Tapi bukan tujuan hidup kita hanya untuk menjaga kesihatan. Itu ada beza. Itu kita punya perjalanan hidup.